Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Rabiatul ADAWIYAH dari Sekolah Menengah Kebangsaan ISKANDAR SHAH akan berkongsi pendapat dan sedikit ulasan mengenai buku yang telah saya baca. Buku ini berjudul Rasulullah is my doctor. Buku ini ditulis oleh Jerry Degray yang merupakan seorang mu'alaf. Beliau memasuki Islam setelah mendapat hidayah semasa mempelajari tentang ilmu perubatan Islam. Buku ini mempunyai 8 bab dan keseluruhan 276 muka surat. Buku ini menceritakan tentang fakta perubatan cara Islam mengikut gaya Rasulullah SAW. Ia mempunyai 3 tajuk besar bagi beberapa bab. Tajuk pertama ialah kedoktoran Rasulullah SAW. Dalam bab yang pertama, ada menceritakan tentang kelebihan madu seperti yang disebut dalam Al-Quran, Surah An-Nahl, ayat 68 dan 69 yang bermaksud, dan Tuhanmu mewahyukan kepada lebah, hendaklah engkau membuat sarangmu di gunung ganang dan di pokok-pokok, dan daripada apa yang mereka inginkan. Kemudian makanlah daripada segala jenis buah-buahan, serta turutlah jalan-jalan peraturan Tuhanmu yang diilhamkan dan dimudahkannya kepadamu. Pasti keluarlah dari badannya minuman iaitu madu yang berlainan warna yang mengandungi penawar untuk manusia. Sesungguhnya yang demikian itu ada tanda kekuasaannya untuk orang yang berfikir. Dalam kedua ayat ini, Allah memerintahkan lebah untuk memakan hasil bumi dan dari tubuh lebah itu keluar cairan pelbagai warna yang dapat menyembuhkan manusia. Seterusnya, tajuk kedua menceritakan tentang manfaat rahmat semula jadi. Dalam bab ke-6, muka surat 106, pada muka surat 161, ada memberitahu tentang manfaat buah apel yang membantu mengurangkan kadar kolesterol dan risiko penyakit kanser. Apel mempunyai kadar serat yang tinggi bagi menghindari masalah sembelit dan menahan selera makan. Tajuk terakhir pula menceritakan tentang ancaman terhadap kesihatan manusia. Dalam bab ke-7, muka surat 213 bertajuk Ubat-ubatan Moden Membunuh. Menurut info daripada buku ini, di Amerika Syarikat sehingga tahun 2009, seramai 783,936 rakyat Amerika meninggal dunia akibat mengambil ubat-ubatan konvensional. Pemerintah berpura-pura melindungi masyarakat dengan cara meremehkan orang yang menawarkan perubatan alternatif yang lebih baik. Maka tamatlah ulasan saya mengenai buku ini. Dan pada pendapat saya, setelah membaca buku ini, saya mendapat banyak maklumat yang lebih baik. Maklumat yang bermanfaat dan saya praktikan dalam kehidupan saya. Saya mengasyorkan buku ini kepada yang berminat dengan ilmu perubatan cara Islam. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.